بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah, apa khabar tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Selamat pagi Mudah-mudahan pagi ini kita dirahmati oleh Allah SWT Dan berkati kehidupan kita seharian insyaAllah Jadi insyaAllah pada pagi ini sebelum saya mulakan uh, tersikirah Kita santai insyaAllah uh. ما يناسب سماطنا بهذا اللو، كتبدأ كأننا نقرأ سور الفاتحة، كنون بتونجو، بمن عند رحمة الله سبحانه وتعالى، لكن كتبدأ هدية كأن محمد صلى الله عليه وسلم، سكال كارجع برا الصحابة، الفاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إنا الصراط المستقيم Surat al-lazina an'amta alaihim ghayril maghdubi alayhim waladhalin. Amin. InsyaAllah hari ini kita sambung lagi. Eh, berkenaan dengan soal hati. Eh, membicarakan untuk mendidik hati kita. Untuk sentiasa dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita hari ini kita akan membicarakan berkenaan dengan eh, muhasabah. Muhasabah di sebalik eh, segala musibah kita dapat mendidik hati kita selalu menerima bahawasanya bahawasanya segala musibah itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita muhasabah yang pastinya ada hikmah di sebalik setiap musibah yang yang telah Allah turunkan kepada kita. Insyaallah saya mulakan dengan sepotong hadis Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam. Ya benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna 'idzamal jazaa'i ma'a 'idzamil bala'. وان الله اذا احب قوما قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط apa maksudnya hadis ini di sini bermaksud الله Rasulullah الله alaihi wasallam bersabda sesungguhnya besarnya pahala tergantung dengan besarnya ujian الله سبحانه وتعالى sesuatu kaum, maka dia akan yakni Allah Subhanahu Wa Taala akan menguji akan menguji mereka maka sesiapa yang redha maka dia akan memperolehi redha Allah Subhanahu Wa Taala dan barang siapa yang marah ataupun tidak menerima eh, ujian tersebut maka dia akan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala hadis riwayat Imam At-Tirmizi jadi kita kena ingat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Musibah yang menimpa kita Janganlah kita sangka bahawasanya Allah SWT tidak sayang kepada kita Setiap ujian yang Allah turunkan kepada kita Bukannya bermakna Allah tidak tidak suka kepada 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 kita Kerana yeah. setiap musibah adalah bukti bahawasanya Allah tidak pernah jauh daripada kita Dan dia amat mengasihi kita Allah dekat kepada kita dan Allah ingin kita juga dekat kepada kepada-Nya. Maka ditiru, diturunkan ya, eh, ujian dan diturunkan musibah. Kerana dengan eh kerana syarat untuk mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala adalah menerusi musibah ya. Eh, kerana ini adalah dengan eh Allah nak melihat bagaimana eh, bagaimana cara kita eh mampu untuk menempuhinya. Dengan penuh rasa reda dan juga sabar dengan ujian Allah, dengan musibah yang telah Allah turunkan. Dan hatta bukannya kita sahaja. Eh? Kalau kita melusuri sejarah atau bersirah eh? para nabi, eh? Ataupun Nabi kita lah, eh? Nabi Muhammad Sallallahu eh? Alaihi Wasallam, mereka juga diuji, mereka juga diuji dengan ujian yang hatta lebih berat daripada apa yang yang kita hadapi ataupun yang kita lalui yeah. Namun kesabaran yeah. para Nabi, kesabaran, kesabaran para Rasul eh, yeah, menjadikan eh, yeah. darjat mereka ni diangkat oleh Allah Subhanahu yeah. wa taala ya kerana kukuhnya keimanan dan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu yeah. wa taala jadi mungkin ada yang mengatakan itu nabi itu rasul eh yeah. Tapi Nabi dan Rasul lah ujian mereka dia lebih berat ya. Kita mungkin diuji sedikit saja. Ya. jadi kita dah tak sabar Sebenarnya ujian tu datang daripada Allah Dan Allah ingin melihat betapa kita ni menerima Ataupun bagaimana kita menghadapi setiap ujian Allah SWT Adakah kita ni semakin dekat ataupun semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda eh, berkenaan dengan eh, uh, ujian eh, untuk para nabi dan rasul eh, yang mana kata Rasulullah manusia yang paling kuat diuji oleh Allah Subhanahu wa taala adalah para nabi dan rasul. Kemudian yang mengikutinya kemudian yang mengikutinya sesuai dengan tahap keimanan mereka masing-masing. Ya. -masing. Eh, sedangkan nabi dan rasul itu Allah uji ya. Eh, dan Allah sayang dan Allah naikkan darjatnya begitu juga dengan orang-orang yang mengikuti mengikutinya. Ha, jadi kita ni ya, kita mengaku bahawasanya ya, kita ikut ya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ikut Rasul kita, maksud maknanya kita pun kena sama-sama juga menghadapi ya ujian daripada Allah Subhanahu wa taala untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi walaupun ya pahit macam mana pun ya, ujian yang ya, kita tempuhi yang hatta nabi dan rasul tempuhi ya, hati mereka ni tetap tegar ya, tetap teguh demi demi Allah Subhanahu wa taala ya. yang mana ujian-ujian ya, ataupun musibah-musibah ya, yang ditimpa kepada mereka ya, disambut dengan dengan hati yang lapang dan juga redha eh, ya, kerana ya? mereka ni tahu bahawa sebenarnya ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala jadi kita pun begitu juga bila ditimpa ujian, bila ditimpa musibah, kita yakin datangnya daripada Allah dan kita redha dan kita menghadapinya. Dan ingat janji Allah Subhanahu wa taala amat pasti bahawa di sebalik setiap kesulitan, di sebalik setiap kepayahan, di sebalik setiap ujian, Allah Subhanahu wa taala bakal menghadiahkan ataupun Allah bakal menganugerahkan ataupun melimpahkan rahmatnya kepada hamba-hambanya yang bersabar atau berderita dengan menghadapi ujian. Sebagai contoh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana saya katakan kalau kita melusuri sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ketika pada awalnya ingin menyebarkan Islam berbagai ujian berbagai cabaran yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadapi. Kita baca sirah berkenaan bagaimana Rasulullah eh nak menyebarkan Islam di Makkah eh, di, eh, pada awalnya di Makkah kan eh, berapa banyak eh ujian yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terima ya eh, tapi ingat berkat ya eh, kesabaran ya eh, keteguhan eh, dan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala kita lihat eh, hari ini eh, di Makkah ya eh. di Makkah eh, sudah menjadi ya eh, sebuah negara negara Islam ha, lihat ya eh, atas eh, kesabaran Rasulullah sallallahu eh. alaihi wasallam ya Hinggalah eh sehinggalah hari ini eh uh, bukan tak ada tapi eh kuranglah eh orang-orang kan orang-orang musyrik ini di Mekah tu. Ha, kita lihat sekarang semuanya di diatur, diperintahkan oleh orang orang Islam. Eh, berkat kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti mana juga kita ni eh, musibah yang kita kita hadapi eh, mungkin tidak beratlah seperti mana Rasulullah sallallahu eh. alaihi wasallam ya kita diuji dengan eh, mungkin kesakitan eh, mungkin dengan kemiskinan kegagalan eh, dan juga eh, kematian orang-orang eh, di sekeliling kita dan itu semua merupakan eh, cara Allah Subhanahu Wa Taala mendidik kita eh, mengingatkan mengingatkan kita jadi bila ujian-ujian ini menimpa barulah eh, kita ni ketahui sekukuh mana redha kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan setinggi mana iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, setiap manusia itu diuji. Yang miskin diuji, yang kaya juga, yang kaya juga akan diuji. Ya. Yang sakit diuji, yang sihat juga akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita redha kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita Sabar dengan segala ujian Allah Subhanahu SWT Barulah akan akan nampak Lihat eh, betapa kukuhnya Keimanan kita terhadap Allah Subhanahu SWT Jadi keimanan kita diuji eh, Sebagai ukuran Ukuran sama ada eh, Kita ni berjaya menanganinya Ataupun tidak dan sehingga menentukan sama ada kita ini dimuliak eh, sama ada kita ini mulia ataupun hina di sisi di sisi Allah Subhanahu wa ya. taala. Kena kita ingat Bahawa eh, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 2 ba'da ba auzubillahi minasyaitanir rajim ahasiban nasu an, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yang bermaksud adakah ataupun apakah manusia menyangka bahawa dia akan dibiarkan begitu saja dengan pengakuan kami telah beriman sedangkan mereka belum diuji Uh, ya, jadi lihat eh, dalam ayat ini eh, nak, nak, nak menunjukkan bahawa sebenarnya bahawa setiap manusia itu akan diuji. Uh, apatah lagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahuwataala SWT akan diuji. Uh, nak lihat betapa kita ni eh, berjaya eh, berjaya menghadapi ujian Allah Subhanahuwataala. SWT. Contohnya macam macam pelajar-pelajar di sekolah. Mereka lah, eh. belajar daripada awal tahun eh, <coughs> sampai beberapa tahun. Eh. Ataupun uh, dalam uh, di awal semester sampai di akhir semester mesti mesti akan akan diuji oleh guru-guru mereka eh. sama ada nak melihat mereka ni memahami ataupun mereka berjaya dalam ujian eh. ataupun mata pelajaran yang mereka pelajari daripada awal semester. Nah, ini jadi semua bentuk-bentuk ujian. Nah, begitu juga dalam kehidupan kita orang yang beriman pasti diuji oleh Allah Subhanahuwataala. Kemudian dalam surah al mulk ayat 2, ba na'udzubillahi minasyaitanir rajim. الذي خلق al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal-azizul-ghafur hmm. yani allah subhanahu wa ta'ala dia yang telah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji siapakah di antara kalian di antara kita yang lebih baik amal perbuatan dan dialah yani allah subhanahu wa ta'ala maha perkasa lagi maha Maha Pengampun. Ya. Ha. Jadi daripada kedua ayat yang telah yang sedang saya yang telah saya kongsikan tadi, yang eh, menunjukkan kita ni pasti akan diuji ala, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan Allah nak melihat betapa kita ni ya, uh, sabar Ataupun reda menghadapi ujian-ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan memang benarlah dalam eh, dalam ayat surah Al-Muluk ni Allah ni lagi perkasa dan maha pengampun ya. Allah ni eh, berkuasa melakukan sesuatu. Allah ni berkuasa memberi ujian kepada setiap manusia dan Allah juga berkuasa untuk menarik balik ujian tersebut. Allah juga eh, boleh eh, memberi sama ada eh, memberi kita sama ada dalam bentuk ujian, kesusahan dan juga Allah berkuasa untuk memberi eh, ujian eh, dalam kesenangan. Eh. Jadi kita ni bila mana diuji eh kita kena ingat bahawa sesungguhnya eh, ujian ini datang daripada Allah dan Allah ingin melihat betapa kita ni dekat kepada Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Jangan pula kita ni semakin menjauh kepada Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Ataupun lebih eh, sering bersungut eh, ataupun menyalahkan takdir eh, Allah ni tidak adil dan sebagainya eh. Sehingga kita, sehingga kita menjadi manusia yang yang sombong dan ego dengan dengan ujian Allah Subhanahu Wa ya, Taala. Jadi ingat ujian ini untuk mendidik kita untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Dan kita pun ya, <coughs> ya, secara hakikatnya tidak akan terlepas uh, daripada ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seringkali kadang-kadang ya, bila kita menghadapi ujian, mungkin kita akan merasakan kita ni melakukan kesilapan. Dan memang tidak nafikan manusia itu memang seringkali melakukan melakukan kesilapan dan juga kesalahan ya. kalah ataupun tumpas ya, di tangan hawa nafsu dan bisikan syaitan ya, sehingga berbuat berbuat dosa bila dah buat dosa rasa menyesal ya. bila rasa menyesal ingatlah kembali kepada Allah Subhanahu jangan bila rasa menyesal dan mendapat natijah yang tidak ingin kita inginkan berlaku pada diri kita ya, kita pula menyalahkan Allah Subhanahu itu bukan itu bukan orang yang yang beriman ya. Dan musibah yang datang ini adalah suatu peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ni untuk bersegera bertaubat kepada Allah, ya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kerana kita akan kita kelak akan juga akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala secara hakikatnya, ya akan diperhitungkan segala amalan-amalan kita. seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zukhruf wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un dan kami menimpakan kepada mereka dengan azab supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Jadi ini hakikatnya bahawasanya kita kadang-kadang ditimpa dengan azab, dengan kesakitan, dengan perkara-perkara yang tidak kita ingini berlaku dalam kehidupan kita. Tapi sebenarnya apa yang berlaku dalam kehidupan kita ni untuk kita ingat, untuk kita kembali kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukannya semakin bukannya semakin menjauh tapi semakin mendekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Ha, jadi inilah inilah juga yang kita kenali sebagai eh, sebagai kata kafarah. Eh? Ha, kita dah melakukan dosa kita cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. tidak tahu eh mungkin perkara yang kita lakukan tersebut mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala atas atas sebab itulah natijah yang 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 kita perolehi menjadi sesuatu yang tidak kita ingini kita tidak ingin natijah tersebut tapi mungkin ada kesalahannya dalam perkara yang kita lakukan maka kita bertaubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka jadi daripada musibah-musibah ini eh pastinya ada hikmahnya eh bila kita ini sentiasa bermuhasabah sentiasa eh, kita eh, mikirkan balik apa kesilapan kesilapan kita eh macam mana sering saya katakan janganlah kita sibuk nak mencari kesilapan orang eh cari kesilapan kita eh, kenapa terjadinya musibah ini apa kesilapan yang sedang aku telah aku lakukan eh. maka kita muhasabah muhasabah diri kita eh Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan sesuatu yang yang mungkin terbaik eh, ataupun uh, yang lebih baik daripada apa yang kita inginkan uh, daripada musibah ataupun ujian yang yang telah Allah turunkan kepada kita eh tinggal lagi kita ni eh, perlu sentiasa tabah dan reda dengan dalam dalam mengharunginya. Eh contoh sekarang kita menghadapi musibah eh wabak dan sebagainya yang yang sedang kita kita lalui pada hari ini. Mungkin ada mungkin ada hikmahnya. Cuba kita kena sabarlah. Baca macam hikmah yang yang kita akan akan lihat daripada musibah yang telah Allah telah Allah kurniakan eh. Dekat atau jauhnya kita ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala ditentukan oleh sikap ya eh, serta penila penilaian iman kita terhadap musibah ya eh, yang kita yang kita hadapi ya eh. tanpa iman dan takwa ramai yang tersungkur eh. ramai eh ramai yang membuat perkara-perkara yang yang mendapat lebih lagi kemurkaan Allah Subhanahu eh, Wa Taala contohlah contoh eh kita sebagai orang yang beriman eh, kita yakin bahawa sesungguhnya orang eh, musibah itu datang daripada Allah Subhanahu eh, wa taala kita lihat orang-orang yang mungkin bukan Islam lah eh, non muslim eh, mereka bila menghadapi musibah macam-macam eh, perkara yang mereka mereka lakukan eh, contoh kita ambil eh, orang yang berhutang misalnya kata eh, kita biasa dengar kita biasa lihat orang kecewa dalam kehidupan eh, kehidupan mereka kecewa dalam kehidupan rumah tangga mereka apa eh, pengakhiran yang mereka lakukan eh, ada yang yang bunuh, bunuh diri Ada yang terjun bangunan kerana, mereka, kerana apa? Kerana mereka tak ada iman daripada Allah SWT Jadi kita sebagai orang yang beriman eh, Kita yakin eh, itu semuanya datang daripada Allah SWT ya. Jadi kita sabar, kita tabah eh, Dalam dalam menghadapinya Dan kita tahu bahawa sebenarnya bunuh diri itu bukan saja penyelesaian masalah ya. Kerana kita akan dihadapkan eh, Dihadapan Allah SWT atas segala amalan-amalan yang kita lakukan ya. Sedangkan Bunuh diri tu satu perkara yang dilarang dalam dalam Islam. Ya, ya. Jadi sebagai orang yang beriman, kita menghadapinya dengan tabah, ya. Uh, pertama sekali apa yang kita perlu sedar bahawasanya ya semuanya ujian itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sesuai ya sesuai dengan uh, firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah ya. Ba'da uz billahi minasyaitanir rajim wala nabluwanna kum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basysyiriss sabirin apa maksudnya desse sungguhnya kami yakni Allah Subhanahu wa ta'ala berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan kelaparan kekurangan harta jiwa dan buah-buahan kemudian dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang orang-orang yang sabar jadi lihat, lihat sini ya. Memang benarlah bahawa dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala Allah akan berikan kepada kita bermacam-macam bentuk ujian. Ya. Tapi ya, di akhir ayat ini, ya, ayat yang ke 155 ini dalam surah Al-Baqarah. Al ya, Wabashirus sabirin. Ya. Ya, maknanya beri, sampaikanlah eh berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Ya, siapa tu orang-orang yang sabar? Alladzina idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa tu orang yang sabar? Yaitu orang-orang yang, ya, yang apabila mereka ditimpa sesuatu kesusahan, mereka berkata sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah eh, ya, kami akan akan kembali. Jadi begitulah orang yang orang yang sabar menghadapi ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa ingat bahawa sebenarnya kita ni datang daripada Allah dan kepada Allah lah juga kita akan akan kembali. Jadi ni satu bentuk satu bentuk kalimah kalimah yang untuk mengubatkan diri kita. Kita Bukannya kita setakat menghadapi kematian saja. Apa sahaja perkara yang kita lak, lak, eh, hadapi Kita rasa itu satu perkara yang, yang menyedihkan kita eh, eh, Yang kita rasa satu musibah buat diri kita Maka kita kembalikan eh, Kita didik hati kita bahawa Sebenarnya eh, kita ini adalah kepunyaan Allah eh, Kita ini tidak kekal lama di dunia ini eh, Harta benda kita pun bukannya eh, Bukannya hak milik Hadap eh, pesan eh, semuanya pinjaman kita kumpul duit berpuluh-puluh ribu kita mati besok dah jadi bukan milik kita semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi ingat ingatlah diri kita bahawasanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita tidak perlu marah kita tidak perlu kecewa kita tidak perlu eh apa, apa mengeluarkan atau mengeluarkan aura-aura uh, yang yang membuatkan kita dibenci benci Eh? Benci kepada apa yang sedang kita kita hadapi. Kita kembalikan bah bahawasanya ini semuanya datang daripada Allah dan kepada Allah kita akan akan kembali Eh? Dan yang kedua eh itu yang pertama eh? untuk kita ingatkan diri kita bahawasanya kita ni datang daripada Allah dan kepada dia kita akan kembali. Dan kedua, sentiasa ingatkan diri kita bahawa setiap musibah yang Allah timpakan eh, ada perkara dari ataupun ada message ya eh, daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Apa message-nya? Message-nya untuk melatih kita agar agar bersabar dan redha. Apa sajalah masalah yang kita hadapi ya, eh? masalah dalam keluarga, masalah pasangan, masalah anak ya, eh? untuk melatih kita ni sabar dan redha itulah pasangan yang telah Allah kurniakan kepada kita. Kita kena usaha untuk mendidiknya itulah anak-anak eh, yang telah Allah kurniakan kepada kita kita perlu eh, menjaganya eh. Ha. maknanya dengan kesabaran dia akan mengukuh keimanan eh, dan kita akan lebih dekat kepada eh, dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui doa yang yang kita panjatkan ha. maknanya kita mengadu ya eh. ditimpa musibah kita mengadu mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala eh. Dan semua ini ujian Allah Subhanahu SWT untuk Allah lihat siapakah di antara hamba-hambanya Yang terbaik, yang selalu mengadu dengan Allah Subhanahu SWT ha. jadi kita kena cuma kadang-kadang ni kita ni ya, bila kita susah, bila kita sakit kita mengadu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila senang pula kita lupa. Lupa pula nak bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. jadi ini kena duduk kena kena seiringan, sentiasa berdoa ya. Ha. Ditimpa kesusahan, doa ...kepada Allah Subhanahuwataala ...diberi kesenangan pun... ...doa... Ya, menunduk kita ini syukur... ...kepada Allah Subhanahuwataala. Okay, kita yang kedua... ...yang ketiga... Ya, ...kita ini sentiasa berbaik sangka... ...kepada Allah SWT... Ya, ...Semangat Allah dengan kita ini... ...sentiasa berfikiran positif... Ya, ...positif bahawa musibah yang menimpa... ...pasti ada hikmahnya... ...yang kita tidak tahu tapi... ...Allah Maha... ...Maha mengetahuinya... Ya. Kadang-kadang ada perkara eh, lebih baik Yang Allah telah aturkan Aturkan buat kita uh, Cuma Allah subhanahuwataala selitkan dengan sedikit musibah uh, Agar apa yang berlaku selepasnya Akan lebih bererti dan lebih eh, Membuat kita ni rasa bersyukur dengan Allah subhanahuwataala. Uh, kita tidak tahu uh, Mungkin kita ya, macam saya seringkali katakan Kita mungkin naik Tapi Allah uh, berikan kita yang yang B. Ya. Ha, mungkin pada awal kita tak nampak hikmahnya. Rupanya yang B itu lebih lebih baik, ha, lebih baik di sisi Allah Subhanahu dan lebih baik untuk untuk kita. Eh? Ya. <coughs> di sini diajar satu doa, ya, doa yang diajar. Eh? Ya. Seperti mana diajar Rasulullah SAW kepada Ummu Salamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada Ummu um, Salamah satu doa Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minhu ya. Kalau siapa yang dapat chatet ataupun boleh carilah ya. boleh google Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minhu Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minhu Apa maksudnya? Maksudnya ya Allah kurniakanlah pahala di atas musibah yang menimpa ku ini dan gantilah aku dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya nak baca dalam bahasa Melayu pun boleh juga tak jadi masalah eh? dan ini sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim jadi kita ni mohon <tuh> dengan Allah Subhanahu wa taala sekiranya ada sesuatu musibah yang berlaku kepada kita ataupun sesuatu yang tidak kita ingini berlaku kepada kita kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ni uh, diberi uh, pahala dengan kesabaran bila kita menghadapi ujian ini dan minta Allah Subhanahu Wa Taala gantikan dengan yang dengan yang lebih yang yang lebih baik ya. Eh. <tuh> dan jika musibah berlaku akibat dosa yang kita lakukan eh, oleh kerana kita ni melakukan satu dosa maka terjadi musibah tersebut maka kita ni hendaklah bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa an katsir." Ya. Allah nak suruh kita bertaubat kepadanya ya. dan apa jua yang menimpa kamu daripada sesuatu kesusahan maka ia adalah disebabkan apa yang kamu lakukan. Ya. Perbuatan yang salah, perbuatan yang dosa Maka Allah mengampuni sebagian besar daripada dosa-dosa kamu ha, Jadi ingat tak? Ya, jadi daripada ini pun kita dapat faham bahawa Sebelum kita melakukan ya, suatu perkara yang tidak baik Jadi timba musibah kepada kita Jangan kita lengah-lengahkan lagi Jadi kita untuk ya, untuk memohon keampunan dan bertobat kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat, eh, jangan kita angkuh dan sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana musibah menimpa kita janganlah kita rasa sombong terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya kita kena ingatkan diri kita kena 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 ingatkan hati kita bahawa kita ni adalah manusia yang yang lemah dan selalu melakukan dosa, melakukan selalu melakukan kesalahan. Maka kita ni bersegeralah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan rasa Allah ni tidak tidak adil. Macam saya katakan tadi, mungkin ada yang terbaik yang telah Allah sediakan kepada kita. Apatah lagi kalau kita sendiri yang melakukan kesilapan, kita cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah terima taubat kita dan Allah berikan ganjaran yang besar besar kepada kita dan ianya lebih baik lebih baik buat kita. Okay, jadi ini empat perkara yang perlu kita yang perlu kita ingat eh, buat diri kita. Yang pertama, kalau saya boleh ulang sekali lagi, yang pertama ingatlah bahawa Sebenarnya kita ni datang daripada Allah dan kepadanya kita akan kembali. Eh. Jadi ingat kataan Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Rajeem. Eh. Dan ini bahannya bukan untuk kematian saja, eh. untuk kesakitan, eh. barang hilang. Eh. Kita ingat bahawa Sebenarnya ini semua pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepadanya kita akan kembali. Yang kedua, sentiasa ingat ya <tuh> bahawa sebenarnya musibah ni yang Allah timpa ni untuk mengingatkan kita untuk kembali mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, berbaik sangka ya, dan berdoa ya, seperti mana yang diajar oleh Rasulullah, Allahumma junni fi musibati wa khluf li khairan minhu. Ya Allah, kuniklah pahala di atas musibah yang menimpaku dan gantikanlah eh, aku dengan sesuatu yang lebih baik daripada daripadanya eh, dan kemudian kalau kita melakukan kesalahan cepat-cepat eh, melakukan kesalahan dan mendapat musibah daripada kesalahan yang kita lakukan cepat-cepat kita mohon keampunan dan yang keempat kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan kita sombong kepada Allah Subhanahu eh? Wa Taala. Jadi kita ingatlah sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala apabila eh, memberi ujian kepada hamba-hambanya ya, kerana apa? Kerana Allah nak lihat kita dan Allah rindu, ya, rindu doa dan rintihan ya, tulus ikhlas kita kepada kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Kita bayangkan kalau sekarang ni kita mungkin dalam keadaan senang dalam keadaan sihat kita lihat doa kita. Ya. Kita bandingkan doa kita bila mana kita dalam keadaan sakit dan dalam keadaan susah. Ya. Ya, kalau sakit kan betul-betul ya, minta dengan Allah Betul-betul ya. uh, mohon dengan Allah SWT Untuk keluarkan kita daripada musibah Atau kesakitan yang sedang kita Kita hadapi ya. Jadi kadang-kadang bila senang ya, Mungkin ada juga yang doa ya. Tapi mungkin doanya sambil lewa ya. uh, Ataupun yang lebih teruk langsung tak berdoa kan uh, Jadi kita Bila Allah timpakan ujian Allah nak lihat ya. Allah ni rindu kepada hamba-hambanya untuk memohon kepadanya dengan penuh tulus dan dan ikhlas. Uh, eh, jadi mohonlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lah hati kita untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala bila mana kita ni ditimpa musibah untuk kita bermuhasabah. Wallahu alam bisawab insyaallah mudah-mudahan tazkirah eh, pagi ini <coughs> memotivasikan diri kita ni untuk lebih lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa suasana pun keadaan kita hari ini ya sama ada ditimpa ujian yang kita hadapi pada hari ini kesusahan dalam bentuk kesusahan kesakitan kemiskinan dan sebagainya untuk kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ingat juga bila sebaliknya terjadi mungkin kesenangan kesihatan mohonlah syukur kepadanya insyaallah mudah-mudahan ya Ya, kita dapat manfaat daripada uh, uh, Ilmu yang saya kongsikan Yang mengingatkan diri saya dan juga tuan-tuan Dan juga puan-puan. Insya -puan, insyaAllah Jadi sama-samalah kita tutupi uh, Pilihan kita tertangguhkan Dengan baca tasbih kafarah Dan surah Al-Asr Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaih Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaih Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaih بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته